Bismillahirrahmanirrahim. Adam bin Abdul Rahim, aku nikahkan dikau akan anakku Intan Suryati binti Haji Hasan dengan mas kawin satu tas dalam tangan mas tunai. Aku cuma tanya Intan Suryati binti Haji Hasan dengan mas kawin. Adam bin Abdul Rahim dengan ini bertaklif bahawa apabila saya tindakan isteri saya sengaja atau paksa atau jika saya atau waktu saya tidak mempunyai kepada ini selama 4 bulan Qamariyah berturut-turut atau lebih sedangkan dia tak ada saya atau jika saya menyebabkan perubahan terhadap tubuh badannya atau kehormatannya atau benda atau menyebabkan pencarian cintaku, jiwa ini tak lagi sepi, hati ini telah ada yang miliki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, syukur saya sebagai seorang ibu yang telah memelihara seorang anak perempuan yang mendidik daripada kecil sebagai orang kata seorang ibu menantang sebagai minyak yang penuh. Alhamdulillah, mana sebagai mak rasa bersyukur sangatlah dapat seorang anak perempuan yang banyaklah tidak menyusahkan ibu dia ya. Jadi untuk hari ini sebagai seorang ibu, alhamdulillah mana bersyukur sangat-sangat dia telah mendapat doa yang baik. Mana dia sendiri pun dia rasa bersyukur. Jadi dia minta doa restu daripada mak dan ajar anak mudah dalam mereka ini. Selamat tidak kabulkan sebagai dia sebagai seorang seorang suri rumah tangga. Jadi sebagai seorang ibu, alhamdulillah buat biasa mendoakan kebahagiaan untuk Intan juga ke akhir hayat. Assalamualaikum. Tahniah kepada Adam dan Intan. Berbahagia ke akhir hayat insyaAllah. Alhamdulillah, semua berjalan lancar. Sangat-sangat lega, sangat-sangat bersyukur kerana adik pun dah ada suami yang sah. So, doakan yang terbaik untuk dia. Okey, saya mengucapkan tahniah kepada pasangan Intan dan Adam. Saya doakan semoga
bahagia hingga ke anak cucu. Okay, and then be good girl, be good wife, dan ingat abang dengan Kak Yen selalu. Kalau nak jaga anak nanti, abang Syang yang tak nak pergi overseas, Adam dengan Intan lah calon yang terbaik. Sos. Pengantin baru. Intan dan Adam. Intan jadi isteri yang baik dan soleha untuk Adam. Intan. So, harap. Allah, you're my best cousin in the world. So, be happy. Selamat pengantin baru Intan dan Adam.